بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا ولا هاديا له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وظهرنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا قردة ولا هامة ولا صفرة، وقيل من المجذوم كما تفر من الأسد، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال شبيبنا سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه: النكاح سنتي، فمن لم يعمل بسنتي فليس مني، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا نبي رضي الله تنجي أمد جاسوني biar khususnya tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dimuliakan sekalian rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amarah. Terutamanya bila sesama kita mengambil kesempatan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita ini untuk bersama-sama memanjatkan setinggi-tinggi puji-pujian dan syukur kita kepada Allah Ta'ala dalam suasana cuaca yang kita lihat sekarang ni hujan turun hampir setiap hari. Ya, bermula daripada petang tadi, akhir petang tadi, ya, sampailah ke waktu ini baru saja agak reda. Alhamdulillah, ya, kita sama-sama berdoa kepada Allah SWT. Kita sama-sama berdoa kepada Allah SWT. Mudah-mudahan hujan ini adalah hujan rahmat yang membasahi bumi. Ya, dalam keadaan ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kita di dalam kuliah, ya, untuk kitab pengenalan haji jilid 4 berkaitan dengan undang-undang kekeluargaan ataupun al-ahwal asy-syakhsiyah, ya, untuk bulan Safar 1437 Hijriah bersamaan bulan November 2019.
sekarang bahawa bulan Safar ini adalah bulan yang membawa petani malam. Kerana ini sudah ditepis awal-awal lagi oleh Nabi Sayyidina Rasulullah SAW dalam hadis yang kita baca pada awal tadi. Ya, makhluknya tiada sial ya, pada manusia, pada tumbuh-tumbuh, pada haiwan, pada tumbuh-tumbuhan, ya, pada haiwan, contohnya burung, ya, disebut perkataan tiarata, tiarata itu burung. Ya, tiada sial pada tumbuh-tumbuhan, pokok ni berpoka, misalnya kita tak ada. Ya, tiada sial pada benda-benda tidak berjawab. Orang kata gua sekian-sekian tu orang panggil gua poker, tapi yang masuk dalam gua tu nanti akan timbul petaka pada kita. Tidak ada percayaan itu dari Islam, tapi dia dinafikan oleh Nabi SAW. Ya, dan juga tiada sial pada bulan Safar. Jadi kalau nak buat apa-apa, nak mula berkebun, nak mula menanam, nak mula apa-apa pekerjaan, boleh saja dibuat pada bulan Safar. Taklah bila sebut bulan Safar ni, jangan buat, tak elok. Eh, kita mula kerja bulan Safar ni, nanti kerja kita akan ada banyak masalah. Kepercayaan ini sebenarnya kepercayaan biar membentuk khurafat dan takjul. Mana Nabi SAW dah tepis dah. Tetapi yang Nabi SAW suruh kita buat, wafir minal majdumi kama tafirru minal asad. Yang Nabi SAW suruh kita buat ialah menjauhkan diri kita daripada orang yang dijangkiti penyakit berbahaya. Seperti kusta. Majzum ni orang yang dijangkiti penyakit kusta. Ha. Jadi kita kena asingkan Islam. Secara tak langsung, Islam mewajibkan pesakit-pesakit penyakit berjangkit yang berbahaya ini diasingkan daripada masyarakat atau dikenali sebagai kuarantin. Dikuarantinkan daripada masyarakat, asingkan daripada masyarakat supaya wabak berbahaya itu tidak merebak kepada orang lain. Ini yang Nabi SAW suruh kita. Bukan percaya penyakit merebak ni besar ni, semangat sekian-sekian mengamuk. Jadi kita kena jamu semangat-semangat ni. Mudah-mudahan semangat-semangat ni tidak akan lagi ya, tidak akan lagi mengganggu kita. Itu kepercayaan yang pernah ada dalam masyarakat Melayu satu ketika dahulu, kalau tuan-tuan masih ingat. Lagi-lagi kalau ya, yang cakap tu dukun, bumuk, bawang, percaya saja kita. Jadi ini ditepis oleh Nabi SAW. Kan? Ya? Walaupun kita akui bahawa ada penyakit-penyakit tertentu yang berpunca dari gangguan makhluk halus, tetapi kebanyakan penyakit berpunca daripada kuman. Dan kuman itu juga adalah makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi suruh orang yang dijangkiti penyakit berbahaya, wabak berbahaya ini diasingkan daripada masyarakat. Kama tafirru minal asad, seperti mana kamu lari daripada singa yang buas dan ganas. Kalau tuan-tuan bersultan tengok rimau, jangan kata rupa dia dengar bunyi menaung pun kita dah kali kelainan. Jangan duduk rimau dekat sini, kita kena lari, kita kena pergi tempat lain, tengah sini-sini. Cari jalan macam mana nak mengelak daripada terserempak dengan binatang buas seperti singa, harimau dan yang lain. Itulah yang berkaitan dengan hadis Nabi SAW yang berkaitan dengan bulan Safar. Maksudnya Nabi SAW mengatakan dalam Islam tidak ada kepercayaan khurafat dan tahyul. Antaranya mempercayai bahawa bulan Safar itu membawa perkara malam dalam kehidupan, itu memang tak ada. Dan Islam tak lebih sewa-wa tak. Allah SWT. Macam tu juga kahwin. Kan? Kebetulan cuti sekolah bermula pada bulan Safar. Buatlah penuhi kahwin bulan Safar, tak ada masalah. Walaupun dalam sirah Nabi SAW, Nabi mula gering kuat yang membawa kepada kewafatan baginda, bermulanya gering itu pada bulan Safar. Tak ada masalah. Buat je lah. Nak buat penuhi kahwin ke, penuhi doa selamat ke, penuhi akikah ke.